kiri, kanan. Lepas itu kepala lemah. Sini. Sakitnya. Putar ke sini. Putar ke sebelah sini. Ini terjepit. Sakit loh. Coba tengok tangan, tangan naik. Ini di sisi sebelah sini. Tangan. Oke, di sebelah sini. Cuma disebabkan terjepit salah sini. Nanti hilang. Oi. Yes. Oi. Pakai saya. Siap, selesai. Sekarang juga ibu, sekarang sebelah kiri. Happy? Nah, kan sini. Oh, enak om. Tadi tangan pun sakit lah, coba. Wow, enak. Iya. Mantap. Dua tangan ke belakang, kita akan cari. Rasa tenaga saya. Oke, yang sakit pinggang kan? Oke. Oh sini. Oke, saya ini kanan kali pinggang masuk sini keluar. Lepas. Tembus. Ini dia. Ingat. Dengar, nah tadi sini ada sakit, sini cucuk. Sekarang rasa cuma gerakan. Rasa berlainan, selalu langkah sini. Sekarang oke. Kan kiri kan? Berdiri ya ibu. Berdiri. Tangan kan teringnya. Hai!